viral satu aplikasi navigasi daripada China ni iaitu AirMap. Ha, AirMap ni daripada Alibaba Group lah. Apa yang viralnya adalah apps ni kan. Dia tunjuk precise dekat mana kau orang kena corner tu. Siap ada countdown lampu traffic light tu. Okey nak kata punyalah user friendly sampai orang komplain lah. Waze ni kelebihannya adalah untuk korang tahu speed trap kat mana Untuk korang tahu polis kat mana okay, Kalau jam tu kita boleh berkomunikasi dalam ways tu kan Tapi stay masalah utama dia Jalan ni ke kita kena corner? <laughs> Macam tu Tapi air map ni dah settlekan the main problem tu Tapi bila korang zoom dekat lautan tu Ada night dash line lah pula mat Kalau korang nak tahu apa itu night dash line ni Korang boleh tengok video Abang Danielo kita explain Jadi bukanlah air map je Korang ingat tak dulu charge Ha, okay, awal-awal kita suka, kita support, support, support. Lepas kali pun, dekat apps dia terpampang ada 9 dash line. Bagi saya agak kurang ajar lah kan. Kita kata, oh China ni memang macam ni. Ha, sebenarnya ada lagi satu kes. Masa awal tahun 2025, masa first time Donald Trump naik menjadi presiden sekali lagi, first yang dia sign adalah untuk tukarkan Gulf of Mexico tu kepada Gulf of America. Lepas tu, siapa ikut? Google Map lah ikut. Ha, tapi at least di luar Amerika still peta tu masih lagi Gulf of Mexico. Jadi guys, inilah dia kelebihan sesebuah negara tu ada aplikasi dia yang tersendiri. Siapa yang dapat control apps ni, dia boleh control naratif. Kalau saya cakap uh, South China Sea, Laut China Selatan, tak ada orang pun rasa apa-apa kan. Macam, ah, yelah laut dekat situ kan. Kenapa tak laut Malaysia Selatan? Okay, cuba bayangkan, kalau naik dash line tu, kita tak bersuara, bayangkan generasi muda yang yang baru membesar ni, dia dah terbiasa dah dengan naik dash line. So, dia dah rasa tak ada apa macam, yelah China punya kat situ. Tapi, untuk pasal naratif yang pasal Laut Cina Selatan ni, kita boleh puji Filipin. Sebab diorang tak nak naratif China tu ada dekat rakyat diorang. So, South China Sea tu dia orang tak pakai langsung dan dia orang haramkan. Dia orang terus tukar nama kepada West Philippine Sea. Jadi nama ni bukan just nama dia orang cakap dia orang nak tukar je. Nama ni dah official dan wajib digunakan di sekolah, di media, di surat-surat rasmi kerajaan. Buat apa nak South China Sea dekat Filipina? inilah dia dinamakan sebagai digital soft power dia orang nak sebarkan propaganda dia orang tak perlu perang dia orang tak perlu hard power dia orang perlu soft power dia negara ni rasa okey itu bukan teluk Mexico itu teluk Amerika dia tukar je lah international law tak ada pun nine dash line tu Ah, ha, tapi China rasa aku punya dia letak lah ha, tapi apa yang kita boleh buat kita pengguna apps tu sebab kalau kita tak nak guna apps tu kita nak guna apps apa jadi guys itulah dia kenapa negara-negara besar ni nak buat apps ni Ha, tapi ada lagi satu soalan. Air Mac pun free. Google Map pun free. Waze pun free. Kalau kita tengok kan, kereta yang dia guna tu kan, yang dia lekat apa, 360 punya kamera tu lah. Lepas tu ada viral yang unta guna kamera 360 tu kan. Berapa banyak dia spend kat situ? Kita guna free je kat mana dia orang dapat duit? Jadi guys, saya ambil contoh Google Maps. Revenue paling utama Google Maps ni generate adalah untuk local ads. Cuba korang try Google sekarang ni. Korang tulis, restoran terbaik di KL. Okay, lepas tu keluar kan beberapa restoran kat atas tu kan. Lepas tu korang pergi kat direction. Persoalannya, macam mana kalau saya ada restoran saya nak ada restoran saya dekat top 3 list yang dia bagi tu? Kena bayar lah, Mat. Kau kena bayar untuk nak ada priority dekat atas tu. Itu baru saya cakap pasal restoran lah. Okay, katakan kita nak search klinik gigi terbaik di KL. Pok, oh, kenapa klinik saya tak ada kat situ? Bayar lah, Mat. <laughs> Jadi, local ads alone ni contribute 80 ke 85% total revenue Google Maps. Google juga ada jual Google Maps API. Cuba korang order Grab. Korang naik Grab car tu kan. Korang tengok abang tu guna apa. Google Maps. Ha. Legal ke tak? Okay, katalah kalau kau ada company besar, korang nak guna Maps untuk tak kira lah pasal data korang ke pasal jalan-jalan ke kan. Takkan korang nak beli Maps takkan korang nak beli Waze, betul tak? Lah, mesti korang nak yang official data yang besar, yang reliable. So, Google Maps lah. Ha, so, Google Maps ni pula, dia jual API dekat company-company ni. Setakat ni yang guna Google API ni macam Grab, Foodpanda, Uber, Amazon ha, yang memerlukan navigasi ni. Ha, jadi, the most reliable aplikasi yang ada adalah Google Maps sahaja. Jadi API ni contribute dalam 15 ke 20% revenue Google Maps tu. Jadi guys, aplikasi yang kita guna free ni, tahu tak? Pada tahun 2023 sampai 2025 ni anggarannya Google Maps generate dalam 11 ke 15 bilion dolar USD. banyak ha, banyaklah tu. Kita je lah yang dok rasa kita guna free. Ah ha, sebenarnya, kita dok bagi data dekat Google Maps tu. Ah ha, lepas tu data ni lah yang diperlukan dekat bisnes-bisnes ni. Ha, so, Google Maps jual kat situ. Jadi guys, apa pendapat korang pasal apps-apps ni? Ah ha, terutama aplikasi navigasi yang viral baru-baru ni lah. Okay. Adakah korang nak delete eh, maps korang tu? Okay, eh, kalau korang cakap betul, kita kena delete. Adakah korang akan delete juga Google Maps tu? So, okay guys, cuba komen kat bawah. -bawah. Kalau korang dah delete, aplikasi alternatif apa yang korang guna untuk navigasi? Sebab saya dengar ada juga yang local aplikasi navigasi ni juga pernah ada. Okay, cuba komen kat bawah. Okay guys, see you next video. Bye-bye.